Baiklah, sekarang kita nak belajar macam mana nak buat cucur pisang. Okey. Pisang kupaskan kulitnya, kemudian masukkan garam mengikut cita rasa anda. Seterusnya, masukkan gula seperti yang anda nampak ya. Kemudian masukkan baking powder. Ya, ni baking powder ya. Okey, seterusnya anda lenyek pisang-pisang tersebut hingga hancur. Ya. Lenyeklah mengikut kesukaan anda dan cita rasa anda ya. Yang pasti biarkan jadi macam ni. Okeylah. Seterusnya anda masukkan tepung gandum ya, tuan-tuan dan puan-puan. Masuk tepung gandum ni kena ikut cita rasa anda juga. Jangan terlampau banyak dan jangan terlampau sikit. Ikut pada buah pisang tu lah. Kalau banyak, masuk banyak lah. Kalau sikit, masuk sedikit sahaja. Gaul sehingga rata ya. Kemudian masukkan pula tepung jagung. Okey. Kacau ya. Ya, tengok dah jadi macam ini dah. Okey. Bila dah jadi macam ni, maksudnya anda pun bolehlah panaskan minyak dan biarkan minyak tu sehingga mendidih. Proses seterusnya, bila minyak dah mendidih, masukkan pisang yang disalut tepung tadi ke dalam minyak yang panas ya. Masuk perlahan-lahan dan biarkan ia masak menjadi warna kuning keemas-emasan. Wah, masukkannya. Ding ding ding. Okey. Tada! Dah pun siap. Okey, semoga berjaya dan selamat menjamu selera. Bye.